Okay, Assalamualaikum guys and welcome back to my channel. So, hari ni aku ada benda nak unboxing, which is benda yang aku dah lama tunggu, yang aku excited nak tunjuk. So, apa lagi? Jom kita unboxing. Tak cakap banyak. Berkilat tu. Tentuk lah dekat. Okay guys, kat depan aku sekarang ni ada. Sekejap aku macam menunggak. Push balik dulu. 2 hours later. Okay guys, aku dah habis buat lah. So, kat depan aku sekarang ni, kalau korang boleh tengok, aku ada intake daripada VR Velocity Racing guys. Intake dia dia nampak muka aku kan. Intake dia memang besar gila. Aku dah dapat punya set lah, which is nipple 9mm aku rasa. So yang benda paling best yang ni lah. Aku rasa macam kalau duduk ni kat engine ni, besar kan. Mulut dia sebesar 70mm. So korang boleh masuk SID. Rasa yang standard punya pun boleh rasanya. So ni untuk Mivec punya intake, untuk Mivec. Dia punya tapak pun untuk Mivec. Punya intake ni obviously lebih besar daripada apa ni stock punya. And flow dia lebih bagus lah. So aku akan letak engine Mivec tepu aku untuk mobil kali ni. Excited oh. Korang tengok besar kan lubang dia. Ni pun memang mantap lah. Kita tengok macam dia pergi bila dah pasang. Okay kan?